kita telah lihat tadi pengkajian yang tradisional dan pendekatan serta hujah-hujah utama yang dimajukan oleh beberapa pemikir tertentu. Kita juga telah tinjau beberapa pendekatan ataupun cara mereka memajukan idea-idea mereka. Menjelang penghujung abad ke-19 sampai ke tahun 40-an. Satu kesedaran telah wujud di kalangan orang-orang yang mengajar bidang politik. Dia belum lagi dipanggil sebagai bidang sains politik. Dia dipanggil sebagai bidang politik. Itu pun bukan secara jelas, tapi sebagai satu bidang yang duduk di bawah ambang sejarah, pengajian sejarah. Jadi di kebanyakan universiti dalam Penghujung abad ke-19 Sampai ke tahun 40-an Tak ada Boleh dikatakan tak ada pengajian politik Tapi lebih uh, Merupakan pengajian sejarah Walaupun ada Kajian politik diajar Tapi kajian politik Bukan menyerlah Bukan wujud sebagai satu satu Bidang pengajian tertentu Dia sebenarnya Duduk dia lebih bercorak memberi keterangan deskriptif dia bercorak dia berc dia bercorak deskriptif dan kita lihat dalam fasa pertama ini dari penghujung abad ke-19 sampai ke tahun 1940-an ya kita dapati cara pengajaran dan cara pengajian itu adalah tertumpu kepada Uh, pemikiran klasik dan dia adalah tumpu kepada nilai-nilai dan prinsip-prinsip yang ideal. Nah, pemikiran moden ini terwujud dalam tahun uh, 1910 dan seterusnya kita lihat mula pemikir-pemikir, pengkaji-pengkaji sedar bahawa corak pengajaran, corak pengajian tradisional itu uh, tidak boleh lagi digunapakai pakai. Mereka haruslah uh, langkah ke depan, langkah maju, ya, dan mereka juga rasa ada banyak hal-hal uh, sekitar dalam proses politik yang harus dikaji, dan mereka mengkaji proses politik. Mereka telah lihat macam mana institusi-institusi pemerintahan menjalankan dia punya urusan dan tugasannya. Mereka juga mula melihat macam mana dasar-dasar diperbentukkan. Dan mereka juga mula menyaksikan serta membuat tafsiran tentang tingkah laku politik. Ini berlaku pada awal abad ke-20 sampai ke lebih kurang uh, tahun 40. Seterusnya untuk menandakan untuk melihat apakah corak kajian yang dilakukan kita boleh tinjau beberapa uh, pengkaji yang menyerlah dalam zaman ataupun masa awal ini masa awal moden ini dari awal penghujung abad ke-19 sampai ke lebih kurang tahun 40 ya. Uh, antara pengkaji-pengkaji yang termuka, terkemuka adalah salah seorang adalah Arthur F. Bentley. Uh, dia telah kari, dia telah tulis satu karya uh, memang karya ini terkenal dan digunakan oleh banyak uh, pelajar serta di universiti juga The Process of Government dalam uh, buku ini, uh, beliau telah terangkan macam mana pemerintahan diuruskan, apakah proses pemerintahan dan dia juga telah menerangkan fungsi dan peranan kumpulan pendesa, parti politik, uh, bagaimana pendapat awam mempengaruhi dasar-dasar dan amalan dasar-dasar dan juga proses pilihan raya. Ini merupakan kajian moden yang mula-mula sekali melihat isu-isu seperti penglibatan kumpulan pendesak, parti politik, pendapat awam dan pilihan raya dalam proses bagaimana dia mempengaruhi proses pemerintahan. Graham Walls, satu lagi tokoh pengkaji politik, beliau telah tulis satu buku nama dia Human Nature in Politics pada tahun 1998 dan buku ini juga meninjau macam mana dasar awam dasar awam dibuat dan kali ini beliau telah lihat uh, proses informal. Nah, bila kita kata proses informal, itu berarti bukanlah uh, parti politik, bukanlah kumpulan pendesak saja terlibat, tapi ada perkara-perkara alam sekitar yang mempengaruhi dasar awam. Ya, beliau juga telah lihat tingkah laku orang-orang tertentu yang terlibat dalam proses Uh, pembentukan dasar boleh dikatakan ini adalah detik-detik permulaan kajian tingkah laku dan Graham Walls boleh dikatakan sebagai uh, orang yang memperkenalkan ini pendekatan ini dalam abad uh, dalam tahun 1908. Satu lagi toko yang dilingkungkan dalam kumpulan modernis awal ya adalah David Truman, walaupun buku dia ditulis dalam tahun 1951 1951 tapi memang dia telah tulis beberapa karya yang lain yang wujud dalam tahun 30, 40 dan sebagainya. David Truman pula telah lihat proses pemerintahan. Buku dia The Governmental Process, Political Interest and Public Opinion. Dalam buku ini dia telah lihat macam manakah kehendak-kehendak kehendak rakyat disuarakan dan apakah pengaruh pendapat awam tentang proses pemerintahan? Beliau telah lihat ada pelbagai kumpulan yang terlibat dalam mencorakkan uh, cara pemerintahan satu-satu negara. Dan ini adalah sumbangan uh, yang penting oleh David Truman ini. Dan kemudian idea yang dimajukan oleh David Truman telah diperelokkan oleh gulungan uh, Politik perbandingan alah baru, seterusnya pada tahun 60-an dan seterusnya. Uh, Charles Merriam punya karya New Aspects of Politics and Political Power yang, di, yang ditulis pada tahun 1924. Harold Laswell Politics Who Gets What When and How pada tahun 1935 dan Abraham Kaplan Power and Politics A Framework of Political Inquiry yang tiga-tiga buku ini mempunyai ciri yang sama. Tiga-tiga pemikir tadi Atau pengkaji tadi Mempunyai unsur persamaan Ketiga-tiga mereka tadi Mengkaji peranan elit ya, Tokoh politik Iaitu mereka lihat Proses politik Sebagai satu proses kompromi ya. Memang ada elit Pemimpin parti Pemimpin uh, uh, pertubuhan Macam-macam pertubuhan dan sebagainya Jadi sebarang Pemimpin Dasar-dasar yang dihasilkan itu merupakan dasar-dasar pemerintahan yang diurus yang dihasilkan adalah hasil daripada proses pengkompromian ya atau tolak ansur di kalangan golongan-golongan ini. Inilah yang dikaji oleh tiga-tiga tokoh tadi. Jadi, sekadar ini kita telah tinjau, kita telah lihat apa yang menjadi tumpuan pengkaji politik modern tapi yang Sebelum Perang Dunia II, ya. Selepas Perang Dunia II, saya telah terangkan ada satu pembaruan yang berlaku di kajian sains politik. Ini telah diuruskan oleh uh, ahli akademik, terutamanya di Amerika Syarikat, terutamanya uh, American Political Science Association. Satu pertubuhan yang begitu penting yang telah menggerakkan perubahan yang dalam bidang sains politik. Uh, mereka telah uh, berpusat di University of Princeton Dan mereka telah menghasilkan banyak buku-buku uh, Tentang politik perbandingan alaf baru ini Salah seorang yang terlibat dalam proses mempembaharui pendekatan adalah David Easton Karya yang ulungnya, karya yang terkenalnya adalah The Political System uh, Dalam uh, karya ini, beliau telah lihat uh, apakah itu input iaitu tuntutan permintaan desakan bagaimana dia disalurkan dalam kepada pemerintah dan apa yang dibuat oleh pemerintah untuk proses tuntutan-tuntutan tadi dan menghasilkan dasar awam dasar awam kemudian pula uh, diperelokkan terutamanya jika ada orang yang tak puas hati dan kalau ramai yang tak puas hati jadi Dasar yang diperkenalkan perlu diubahsuaikan. Ini dimajukan oleh David Easton. Pada masa yang sama, ada beberapa tokoh Tadi saya telah kata University of Princeton dan Harvard. Ini du merupakan dua universiti yang menggerakkan perubahan ini. Uh, dan dua universiti ini mempunyai banyak ahli akademik, misalnya Gabriel Almond, Coleman, uh, Powell dan sebagainya. Mereka telah memperkenalkan. Perubahan-perubahan serta pendekatan-pendekatan baru untuk mengkaji politik dalam zaman modern Terutamanya selepas Perang Dunia II Dan kita lihat karya Gabriel Almond dan J.S. Coleman begitu terkenal sekali Mesti dibaca oleh semua orang Malah buku ini, The Politics of Developing Area telah melalui banyak edisinya eh? Edisi yang terkenal, eh, edisi yang terkini telah keluar tahun ini Saya kira kalau tak salah lebih kurang edisi... 20 kali 15 kat saya tak ingat ya. Tapi edisi the uh, careersnya uh, the politics of developing area dan satu lagi karya oleh Gabriel Alman Bingham Powell adalah comparative politics a developmental approach ya. Kedua-dua buku ini banyak mencorakkan kajian-kajian seterusnya dalam zaman moden ini terutamanya selepas tahun 80-an dan sampai hari ini lah ya. Memang pendekatan-pendekatan yang dicurahkan oleh mereka Memang digunakan oleh begitu banyak, begitu ramai pengkaji-pengkaji politik dan juga pelajar-pelajar. Mereka majukan idea bahawa semua pemerintahan dalam semua pemerintahan terdapat struktur-struktur-struktur tertentu yang terlibat dalam proses pemerintahan dan dengan mengkaji dia punya fungsi yang dilakukan oleh struktur-struktur kita boleh kaji politik secara amnya dan secara khusus pun boleh dan apabila kita buat perbandingan di antara satu sistem politik dengan sistem politik yang lain kita boleh dapat satu kesimpulan satu teori yang kemudian boleh diguna pakai dalam keadaan-keadaan yang lain satu lagi tokoh yang telah majukan pendekatan tentang pengkajian politik adalah Karl Deutsch Karl Deutsch ini telah majukan buku yang bernama The Nerves of Government Models of Political Communication and Control dia punya tumpuan adalah tentang macam mana pemerintah serta rakyat biasa berkomunikasi dengan pemerintahan dan macam mana rakyat menguatkan genggamannya ataupun pengaruhnya terhadap pemerintah dan beliau telah mengkaji tentang peranan ekonomi dalam mencorakkan proses politik dia telah memberi perhatian kepada pelbagai aliran pendapat yang wujud dalam satu-satu negara. Macam mana aliran-aliran pendapat dan keinginan ini, aliran-aliran yang berbagai keinginan ini dapat menyuarakan dia punya kehendak dan sama ada mereka berupaya atau tidak upaya untuk mencapai matlamat-matlamatnya. Ini ditinjau oleh Karl Deutsch. Deutsch juga memberi sumbangan yang penting kepada uh, Corak pemerintahan beliaulah yang katakan Bahawa bila kita kata pemerintah Itu berarti Bukan saja orang yang memegang tampuk pemerintahan Pemerintahan Terdiri daripada Orang yang keluar undi Parti yang menang Parti yang kalah Dan juga orang yang tidak keluar undi Jadi empat-empat pihak juga termasuk pembangkang Jadi pihak-pihak inilah yang terdiri daripada kerajaan Ya, pemerintahan kalau kita lihat di Britain misalnya kita ada pihak pemerintah Her Majesty's Government Kerajaan Diraja dipanggil Kerajaan Diraja Her Majesty's Government dan juga ada pembangkang mereka juga diberi pengiktirafan yang sama ya Her Majesty's Opposition misalnya bukan dia bangka dia bukan dia bangka Queen ya dia tidak bangka tapi pembangkang juga diberi pengiktirafan yang sama memang pun mana-mana di mana-mana negara pun ya pemerintah yang sedang memerintah negara bukan hak milik dia harta rakyat bukan hak milik dia dia tolong uruskan sahaja apa yang diingini oleh rakyat kerana orang yang bayar cukai orang yang sokong satu-satu parti orang yang membangkang satu-satu parti ya semua ini memang mereka mempunyai pengaruh dalam urusan pemerintahan semua adalah pemerintah bukan hanya yang memerintah, harap hanya yang menang pilihan raya dan hanya yang kuasa uh, pemerintahan, buat seketika dia dianggap sebagai berhak maharaja Lela. tidak? Ya, jadi macam saya kata tadi, Deutsch telah membangunkan idea bahawa pembangkang, orang yang undi, orang yang tidak undi, orang yang bayar cukai, orang yang menang dalam pilihan raya Orang yang menjadi pembangkang semua adalah pemerintah. Jadi pemerintahan haruslah terima input daripada semua pihak ini. Ya, itu sebab dia menekankan pentingnya, perlu pentingnya komunikasi politik ya untuk menjayakan uh, pemerintahan itu. Seterusnya, Anthony Downs, An Economic Theory of Democracy. Saya kira dia adalah orang British. Uh, J.M. Buchanan dan G. Talak, The Calculus of Consent. Kedua-dua Kumpulan ini ataupun Anthony Down, Buchanan dan Tulloch Mereka menggunakan pendekatan ekonomi Apa yang saya maksudkan dengan pendekatan ekonomi adalah Pengaruh ekonomi dalam proses politik Mereka anggap cara pembentukan dasar sebagai satu uh, proses yang melibatkan proses ekonomi Mesti ada barang yang dijual, mesti ada barang yang dibeli Mesti ada tawar-menawar dan sebagainya Ini diberi uh, perhatian oleh uh, Anthony Downs, uh, Buchanan dan Tullock dalam karya-karya mereka Baik, setakat ini kita telah membahagikan pengkajian politik kepada tiga peringkat Yang tradisional Di mana kita dapati pemikir-pemikir politik seperti Plato, Aristotle, Machiavelli Thomas Hobbes, Rousseau dan sebagainya, pendekatan yang mereka gunakan dan hujah-hujah yang mereka kemukakan itu kita telah tinjau. Selepas mereka, kita dapati ada aliran modernis. Saya bagi aliran modernis kepada dua kumpulan, modernis sampai tahun 40-an dan modernis dalam tahun 50-an dan seterusnya. Di peringkat ini, kita perlu lihat sedikit tentang apa yang dimaksudkan dengan pendekatan ataupun approaches dalam bahasa Inggeris dan apa yang dimaksudkan dengan kaedah ataupun method. Mula-mula sekali kita lihat pendekatan. Pada amnya, pendekatan merupakan satu cara untuk memahami sesuatu. Misalnya, katakan ada tunjuk perasaan. Kita tanya sebagai pengkaji politik, kita perlu tanya apa yang perlu disiasat di sini? Apa yang perlu dikaji? Kita tahu tunjuk perasaan ini berlaku kerana ada pihak yang rasa satu-satu dasar, satu-satu tindakan itu tidak adil. Jadi, memang kita kaji kenapa mereka anggap satu-satu tindakan, satu-satu dasar itu sebagai tidak adil. Juga kita Lihat pendekatan Misalnya melihat ataupun menggunakan Pendekatan mengkaji Institusi Adakah institusi Undang-undang uh, Misalnya memadai Untuk menyenangkan Kumpulan yang berusuhan itu tadi Pendekatan Biasa digunakan Untuk memahami proses politik Iaitu Kadang-kadang kita lihat Tadi saya telah katakan ada kumpulan rusuhan Jadi Bila rusuhan itu berlaku Mesti ada pihak aa, Dari pihak pemerintah datang Untuk tawar menawar ya, Untuk menyenangkan keadaan Untuk memberi jaminan Bahawa tuntutan-tuntutan mereka Akan dipertimbangkan Dan akan dikuatkuasakan aa, Pada masa yang akan datang itu kalau pendekatan kita ibaratkan sebagai Ataupun kita kata pendekatan itu adalah Macam mana kita nak mendekati satu-satu isu Kaedah pula Adalah satu teknik Atau cara untuk Menyasarkan sesuatu Dan tujuan kita menyiasat Adalah untuk mencapai satu fahaman Atau satu kesimpulan Dan Kaedah-kaedah yang digunakan Biasanya dalam sains politik adalah Kaedah pemerhatian Misalnya Seorang penggaji telah saksikan ada rusuhan Jadi dia pergi saksikan uh, Dari jauh macam mana orang berusuhan uh, Dia melibat, dia temuduga uh, Orang pemimpin-pemimpin kumpulan rusuhan itu Kemudian uh, dia juga temuduga pihak uh, pemerintah Apakah tindakan yang bakal akan diambil dan sebagainya Dan kumpulan maklumat-maklumat dikumpul secara empirik Biasanya dia pakai uh, soal selidik dia pakai soal uh, temuduga dan sebagainya. Ini adalah cara empirical. Kemudian mereka juga dari hasil ini adalah mereka membina satu model. Uh, model maksudnya dia kata, Okey, kalau uh, baik, kalau keadaan macam ini, uh, inilah inilah uh, tindaknya. Pertama macam ini, dua macam ini, tiga macam ini, empat macam ini. Dan dalam keadaan yang sama kemudian dia akan ambil model ini dan guna pakai modelnya. Kemudian dia juga menggunakan pendekat kaedah, uh, memerhatikan tingkah laku. Pada amnya, bidang sains politik menggunakan lima pendekatan pendekatan yang umum, ya, uh, adalah uh, lagi pendekatan-pendekatan yang kecil, ya. Tapi ini lima pendekatan yang penting. Pertama adalah pendekatan pemikiran politik ataupun pendekatan falsafah. Kedua adalah institutional Ha, mereka mengkaji institusi Nanti saya akan terang sebentar lagi uh, Structure functionalism Satu lagi pendekatan Behavioralism Tingkah laku Dan sistem Lima pendekatan utama adalah Falsafah Institutionalism Structure functionalism Behavioralism Dan sistem Baik Antara pendekatan-pendekatan yang Yang umum ini Adalah pendekatan mengkaji idea politik Bila kita katakan idea politik itu mengkaji sumbangan pemikir-pemikir politik. Apakah sumbangan pemikir pemikir apakah idea mereka tentang isu-isu uh, hak, kuasa, keadilan, kesamaan, dasar awam, macam mana nak mempertanggungjawabkan pemerintah dan sebagainya? Uh, apa apa mereka kata tentang isu-isu ini? Dan kita juga mengkaji ideologi politik. Macam saya kata uh, lebih awal, ideologi politik mempunyai pengaruh yang besar dalam mencorakkan pemerintahan dan sebagainya. Ideologi liberal, ideologi demokrasi, ideologi konservatif, konservatif, ideologi liberal demokrasi, ideologi sosialisme, ideologi Marxist Leninisme. Ini semua ideologi-ideologi yang telah mencorakkan pemerintahan. Semua ini diberi tumpuan, di, dianggap sebagai pendekatan untuk mengkaji politik. Pendekatan pemikiran atau falsafah politik menggunakan pendekatan etika. Kita telah lihat bila kita kata etika saja itu berdasarkan satu-satu nilai ideal ya bahawa ada satu-satu yang perlu dicapai yang sempurna dan perlu dicapai ya. Jadi hujah-hujah yang dikemukakan dalam pendekatan pemikiran falsafah politik lebih berdasarkan mencapai satu keadaan ideal ya dan dia bercorak Preskriptif, macam seorang doktor lah Dia lihat seorang patient dia kata, oh pesakit ini, ini dia punya penyakit, ini ubatnya ha? Jadi, pendekatan pemikiran politik bercorak macam itu Dia menggunakan pendekatan didaktif ha, Bila kita kata pendidak, pen, pendekatan didaktif, itu maksudnya Berdasarkan satu prinsip umum kita tanya pula, ditinjau pula sama ada prinsip umum ini dituruti atau diikuti atau tidak. Kalau tidak diikuti, apa sebabnya? Apa kesimpulannya? Malah Plato banyak menggunakan pendekatan didaktif untuk mencapai untuk mencari jawapan kepada beberapa isu pokok seperti keadilan dan sebagainya. Satu lagi pendekatan yang digunakan oleh pemikiran falsafah politik adalah pendekatan induktif. Nah, bila kita kata induktif, itu berarti kita buat kesimpulan dan daripada apa yang diperhatikan, misalnya contoh yang jelas sekali adalah Aristotle, beliau telah mengkaji 155 perlembagaan di sekitar negeri, negara Greek dan membuat kesimpulan apakah corak pemerintahan yang baik, dan apakah corak pemerintahan yang menyeleweng. Dia telah letak satu ideal. Ideal di sini adalah pemerintah mesti menjaga kebajikan orang yang diperintah. Ya, dan tak kira sama ada pemerintahan itu diuruskan oleh satu orang, beberapa orang atau ramai orang. Asalkan mereka ambil kira kebajikan orang yang diperintah. Kalau dia tidak kira kebajikan orang yang diperintah, misalnya pemerintah itu ambil kira kebajikan dia, membina istana dan sebagainya, menjaga kepribadian dia, maka pemerintahan macam itu tak kira sama ada diuruskan oleh satu orang, dua orang atau ramai orang, itu dianggap sebagai kurang baik. Pendek kata, pendekatan pemikiran politik, kesan dan pengaruh dia adalah begitu jelas sekali kepada temadun kita, temadun manusia kita. Kita tak kira Agama dan bangsa, hujah-hujah, pendapat-pendapat yang dikemukakan oleh pemikir-pemikir ini banyak mencorakkan kehidupan kita pada hari ini. Kita boleh lihat dari segi sumbangan Plato, macam saya kata tadi, Plato lah yang mengesurkan supaya diadakan pendidikan sivik, diadakan tadika, diadakan latihan kepada rakyat supaya dia mempunyai kemahiran dalam pelbagai bidang dan sebagainya memberi latihan kepada bakal pemimpin negara dan sebagainya eh, rakyat perlulah menjunjung uh, keadilan uh, untuk mengekalkan keharmonian negara anak murid dia aristoteles pula uh, selain daripada memberi pentafsiran tentang corak pemerintahan yang ideal beliau juga mengemukakan prinsip uh, perlembagaan eh, beliaulah pemerintah uh, ahli beliau merupakan pemikir yang mula-mula sekali membincang tentang soal corak pemerintahan yang berdasarkan perlembagaan Beliau juga mengemukakan isu-isu tentang bagaimana pemerintah itu harus dipertanggungjawabkan dan sebagainya Jadi pemikir-pemikir uh, uh, lain seperti pemikir Cina telah uh, Confucius telah mengemukakan idea bahawa uh, tujuan manusia adalah untuk mewujudkan satu kerajaan yang berprihatin uh, dan pemerintah juga mestilah amanah bersih dan bertanggungjawab kepada rakyat yang diperintah olehnya saya kira Mawardi pun kata benda yang sama pendekatan analisis sejarah telah begitu banyak digunakan oleh pengkaji-pengkaji pendekatan analisis sejarah ini dia melihat prinsip dan amalan institusi-institusi untuk beberapa masa Misalnya, kalau sistem raja berperlembagaan, apakah faktor-faktor yang mendorong tamatnya sistem raja mutlak, dan apakah faktor-faktor yang mengakibatkan, mempengaruhi wujudnya sistem raja berperlembagaan itu? Sebabnya adalah kerana ini ber, ini macam saya kata tadi, pengkajian awal, pendekatan awal ini telah dipengaruhi telah wujud atau telah jadi kerana masa itu kajian politik duduk di bawah ambang uh, sejarah ya jadi analisis sejarah memang pada peringkat awal terutamanya dalam awal abad ke-20 memang popular ya dan mereka telah terangkan mereka telah lihat perubahan politik dan mereka telah perubahan politik yang berlaku dan mereka telah cuba jelaskan perubahan yang berlaku secara peristiwa-peristiwa sejarah itu. Mereka juga membuat perbandingan. Kalau hari ini pada masa ini misalnya pada ketika ini kita ada akta uh, yang menyekat penggunaan dadah. Dulu macam mana? Macam saya jelaskan, dulu kerajaan sendiri adakan kedai-kedai memberi lesen kepada kedai-kedai untuk Uh, orang yang nak pakai guna pakai opium, uh, candu dan sebagainya, mereka boleh pergi bayar uh, dan guna guna pakai uh, candu di tempat berkenaan. Uh, hari ini berlainan, dulu lain. Ya. Jadi mereka buat perbandingan dari segi sejarah. Mereka juga telah gunakan pendekatan analisis sejarah ini untuk melihat macam mana undang-undang satu-satu undang-undang itu wujud. Dan bagaimana perubahan-perubahan berlaku Apakah institusi-institusi politik yang baru diwujudkan dan sebagainya Pendekatan sejarah juga telah lihat perkembangan parti-parti politik Misalnya dulu parti politik ini dalam keadaan apa parti politik itu wujud Misalnya kalau kita lihat parti barisan nasional pada hari ini Parti yang memerintah, parti barisan nasional Parti barisan nasional mulanya Allah sebelum parti nasional ada parti perikatan alliance ya sebelum sebelum alliance ada parti uh, UMNO MCA dan MIC secara asing asing ya tiga parti ini telah gabung pada tahun 50 tahun 1955 dan bertanding dalam pilihan raya ya dan ekoran daripada itu wujud perikatan dan pada tahun 71 Perikatan telah tukar nama menjadi barisan nasional dengan membuka kehaliannya kepada banyak parti. Jadi ini adalah analisis yang berbentuk sejarah. Kita lihat dulu macam mana, sekarang macam mana. Apa yang akibatkan satu-satu. Kita membuat perbandingan. Dan kita juga lihat cara membuat uh, perbandingan dari segi proses lama. Misalnya, uh, dulu uh, macam mana jalan raya... Ataupun perkhidmatan-perkhidmatan awam dijalankan Kemudian banyak Perkhidmatan-perkhidmatan telah Ha? Jadi kita lihat dulu macam mana Semua kerajaan buat Sekarang macam mana banyak Perkhidmatan disuastakan Kita juga membandingkan institusi lama Misalnya pemerintahan lama Parti jenis lama Dengan keadaan yang baru Jadi pendekatan ini dinama dinamakan, diberikan nama analisis sejarah. Dalam masa awal abad 20-an memang pendekatan analisis sejarah begitu diterima, begitu disanjung tinggi dan juga pendekatan legal institutional. Ya, legal itu kita tahu dia berkenaan dengan undang-undang, institutional ini dia memberi tumpuan kepada institusi-institusi politik. Dalam pendekatan ini dia cuba memahami politik dan institusi dan memperkaitkan dia dengan proses perlembagaan. Apakah kuasa yang diberi oleh perlembagaan? Adakah institusi-institusi politik mematuhi proses ini? Ya, atau hak yang diberi ini. Inilah yang menjadi tumpuan, kalau dia menyeleweng, kenapa dia menyeleweng dan sebagainya. Mereka juga Pendekatan legal institutional ini juga meninjau institusi-institusi formal, khususnya institusi pemerintahan. Dia melihat undang-undang, dia melihat tentang perlembagaan dan struktur formal dalam proses pemerintahan. Misalnya uh, Dewan Perundangan, apa dia punya fungsi? Uh, Baran eksekutif ya perdana menteri atau presiden apa dia punya fungsi adakah fungsi ini dijalankan dengan baik dan sebagainya inilah yang menjadi tumpuan dalam pendekatan legal res, legal institutional legal berarti berdasarkan undang-undang institutional berarti sama ada institusi mematuhi apa syarat perlembagaan yang tak, ya ataupun apa syarat yang diberi dalam perlembagaan atau mengikut undang-undang sekian terima kasih